Okey. Sport rim ni kita nak masuk kat motor ni. Motor Avantis. Tayar tu kita nak jual. Tayar tu saiz 70-80. Tayar ni saiz 60-80. Lepas tak masuk kat Avantis? Sebab tayar ni tak lepas. Tayar ni sangkut dekat body. Dekat mana body ni? Body tu. Sangkut. Tayar ni ngam-ngam je. Tayar ni ngam-ngam. Kita masukkan lah. Tak letak kena jack box kotak angin ni. Biasa kalau motor Solaris ke motor ni memang akan jet lah. Ada orang jet sebab nak selamat tapi dia rapat sangat kan. Kalau macam ni tak payah jet lah sebab yang naik pun seorang je. Rapat je. Kita pakai tayar saiz 60-80 eh. 60-80. Mula-mula pakai tayar ni. Tayar mana? Tayar 70-80 ni. Tayar 70-80. Dia sangkut kat sini. Dia sangkut kat sini. Tapi kalau jet jauh sikit lagi lah. Dia jauh sikit lah. So kita ambil sepanar. Sepanar apa ni? 10. Oh tu nak kunci kotak angin dulu. Kata kunci kotak angin dulu. Okey dah cukup. Cukup. Okey. Nampaklah pula kesan kotor tu tak elak. Mana? Tak masuk. Ya. Sebab nak apa tu nang? 24 eh? Okey, kita ambil sepanjang 24. Unang, tekan beg depan lah. Eh, beg belakang. Unang! Kita tekan beg depan lah. Beg belakang, beg belakang. Tekan beg belakang. Tekan beg belakang. So, tekan kita ketatkan lah. Okey, cukup. Lalu, kita masuk exhaust lah. Kita pasang exhaust. Ui. Oh, skru semua kena tak. Kita pasang exhaust. Nanti kita boleh running motor ni. Exhaust eh, kita masuk exhaust. Kita masuk tempat asal dia balik. Nak buka tayar motor ni memang kena buka exhaust eh. So kita kena masukkan betul-betul kat bawah ni. Mana skru dua batang ni? Tu tak nampak eh. Kita masukkan skru kat sini. Betul masuk lubang tak? Dia memang ada lubang ke skorim tu? Mana ni? Belah angin. Kita masukkan skru satu lagi tu atas tu. Atas tu kena pakai box lah. Kena pakai box, masukkan kat box eh. Ni cocok skru situ. Ok, kita dah pasang skru lah. Kita dah pasang exhaust. Oh, buat kerja ni memang penat Mat. Okay, saya exhaust. Yang pasang sport rim lah. Sport rim ni saiz 17 inci eh. Sport rim 17 inci ni nak pakai. Okay, kita tekan skru dua skru ni. Satu bawah, satu atas. Satu bawah. Okay, dah siap lah. Belakang dah siap. Kita tukar depan pula. Depan ni kena buka juga. Kena buka skru ni. And then okay lah. Sepanar 14. Ya, boleh buka lah. Buka yang tu. And then lepas tu kena pegang ni supaya dia jangan berpusing. Ni berpusing kan. Kita pegang sikit lah. Tengok berpusing tak berpusing. Berpusing juga. 17 kena cari sepanar 14 ke lagi. Satu kita kena ambil Allen key. Nak buka disk eh. Oh, disk ni kena buka hati-hati oh. Sebab pegang tekan dari belakang. Tekan belakang. Tekan belakang. Kalau ada seat kau boleh duduk senang.
Okey, dah buka. Dah. Dah. Tapi dah. Jangan, jangan lepas, jatuh ke depan. Tak boleh, kau kena pegang. Tu lah, kena tip. Okey. Kita buka dia punya disk lah. Saiz 5. Berapa? 7. Saiz 6. Saiz 6. Okay, kita dah buka disk. Lepas tu kita ambil, kita ambil getah disk ni. Getah yang kat sini ni kita salin lah kat ni. So kita ketuk lah pelan-pelan. Lepas tu kita ambil disk. Pasang ni macam ni lah. Ni depan. Ni depan. Lepas tu kita ambil lah skru. Mana skru yang elok tadi? Oh, skru hijau man. Skru hijau sial, ini bapak mahal bodoh. Dia ni satu RM10 ni. Siap, dia punya nampak tau. Ada lagi. Tapi tu tak apa, dia letak separuh je, tu tak semua tu nampak ni. Ni. Skru dia tu payah nak buka eh. Oh, sebab dia letak Loctite tu. Loctite bodoh. Loctite lah nama dia. Kata Loctite. Loctite. Loctite lah. Tak buah. Pusing lah. Una. Ni kena bayar lebih ni lah. Sikit. Janganlah. Ambil tu. Boleh calon. Bos aku tu. Ambil bos aku. Mana bos aku? Kita ketatkan lah. Dah naik. Tu masuk lah skru tu. Masuk balik skru tu. Pakai tangan ni. Tak kuat pakai tangan. Nah, aku buat ni sampai sekarang. Boleh pakai ni. Dah ni, kan nak buka yang jadi apa-apa. Ayah lah yang tu. Kita tangan ni kuat. Okay, so kita boleh try dengan tangan lah. Try dengan tangan. Masuk ni. Try dengan tangan. Okay, dah siap. Kita boleh pasang masuk lah. Dekat kita punya motor. Angkat. Bukan, tangan. Angkat kita sendal tin biskut je ni. Macam-macam. Kita dah buat macam-macam. So, dia punya masuk ambush dia. Tapi ikut pula ni. Dave ni kau kata boleh ni. Mampu ni. Mengamuk. Dia tak boleh nak tolong lah. Dia takut besar. Skru boleh kan? Okay, dia masuk kan? Masukkan speedometer dulu. Masuk speedometer dulu. Okay. Masuk speedometer tu, masuk kena masuk ngam-ngam eh. Dia dia takut tu, dia kena masuk ngam-ngam. Tu dia takut tu. Lepas tu masuk dekat dia punya takut tu ngam-ngam. Dia kena cari lah. Pusing tayar senang. Sekejap lagi dia tengah luar. Okay, kita cari ngam-ngam. Kita cari ngam-ngam. Okay, masuk lah. Okay, dah masuk. Pegang dia sekali lah. Pegang dia bagi tegak. Okay, bagi tegak. Masukkan dekat brake disk tu. Kita masukkan lah. Masukkan. Kita masukkan batang sub roh. Dan kita tolak. Masuk oh. And then Tak nak. Okay, kita masukkan. Kita ikat skru lah. Ikat skru. Dia tak ada bosu kan? Tak bosu sebenarnya. Sebab skru dia skru ada end cap. Nah, betul kita ambil bot 14. Bot ni bot 13. Ya. Yeah. You blend kau pegang kan? Okay, lepas tu kita okay, kita letak kan.
dah. Okey. Nanti. Okey, so kita boleh try test lah. Motor. Okey. Oh, boleh nak pop.